Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha berkata, inna lillahi fil ardi aniyah. Allah mempunyai bekas di atas muka bumi ini. Ala wahyal qulub. Yang dimaksudkan bekas yang boleh menempatkan Allah itu adalah hati. Fa'ahabbuha ilallah, hati yang paling disukai oleh Allah subhanahu wa ta'ala, aslabuha wa alyanuha. Yang paling disukai oleh Allah subhanahu wa ta'ala daripada sifat hati itu adalah yang paling kuat, yang paling lembut, kemudian wa alyanuha, yang paling halus. Aslabuha fil yaqin, yang kuat di dalam keyakinannya. Wa araquha bil mu'minin, lembut kepada kaum al-mu'minin. Wa alyanuha fid din, dan berpegang teguh kepada agama. Hati yang boleh boleh menempatkan Allah subhanahu wa ta'ala dengan tiga tadi: kuat di dalam keyakinan, kuat di dalam berpegang kepada agama, lemah lembut kepada kaum al-mu'minin. Maka ini, hati yang seperti ini adalah hati yang amat disukai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, bila mana itu hati yang lembut adalah merupakan hati yang amat disukai oleh Allah, maka lawannya hati yang keras adalah hati yang amat dibenci oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna ab'adan nasi, sesungguhnya orang yang paling jauh daripada Allah subhanahu wa ta'ala adalah al-qalbul qasi, orang yang dia punya hati itu adalah keras. Allah subhanahu wa ta'ala mensifatkan tentang kerasnya hati ini adalah thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Kemudian hati mereka itu keras. Hati mereka yang dimaksudkan adalah Bani Israel, yang melihat kenyataan di hadapan matanya mukjizat Nabi Musa menghidupkan orang mati, lalu orang mati itu bercakap, kemudian orang itu mati lagi, nampak depan mata orang mati boleh hidup, boleh bercakap. Mereka masih ingkar dengan kenyataan yang sangat jelas datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Ingkarnya mereka Bani Israel kehadap ayat Allah yang begitu besar itu tanda sebagai kerasnya hati. Hati bila mana keras, dia tidak lagi melihat kepada kebenaran, bahkan lebih teruk daripada itu akan melihat kebenaran menjadi kebatilan. Thumma qasat qulubukum min ba'di dzalik, akan keras hati mereka setelah itu. Setelah itu maknanya setelah melihat ayat Allah nampak depan matanya masih tidak mengambil iktibar, hatinya itu akan keras. Kerasnya hati ini, kata Allah subhanahu wa ta'ala, kal hijarah, umpama kerasnya batu. Batu yang dimaksudkan adalah bukan batu kecil, tapi batu gunung itu pun juga batu, lebih keras daripada batu itu. Aw ashaddu qaswah, bukan kerasnya sama dengan batu, tapi lebih keras berbandingkan kepada batu. Apakah nilai daripada hati ini yang kita kalau operate boleh diambil potong dengan pisau pun, bahkan dengan sudu kita boleh potong itu hati. Macam mana disifatkan oleh Allah keras, lebih keras berbandingkan kepada batu, sementara kita tak boleh nak hancurkan batu itu kecuali dengan alat-alat yang begitu besar daripada besi yang kuat untuk menghancurkan
menghancurkan batu yang begitu besar seperti batu-batu gunung. Tapi Allah melabelkan hati yang keras ini lebih keras daripada batu. Bukan sama dengan batu, lebih keras berbandingkan batu. Ianya bukan memberikan isyarat kepada hati yang fizikal, tapi yang tersimpan daripada sifat-sifat hati itu. Aw asyaddu qaswa, atau hati itu lebih keras berbandingkan kepada batu. Sebab apa? Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar. Karena kamu akan tengok daripada batu yang keras itu terkadang boleh memancarkan atau memancutkan air, dan air itu boleh mengalir daripada batu yang keras, boleh memancutkan air. Terkadang ada batu yang keras pun juga dapat diketuk dan keluar air, sehingga kita boleh datang kepada batu itu untuk mengambil air. Seperti ketukan tongkat Nabi Musa kepada batu untuk memancutkan air. Air itu pun keluar daripada batu. Padahal batu macam mana boleh keluar air? Pun boleh berlaku juga. Batu yang keras pun juga masih boleh mengeluarkan air, yang tak terbayang dalam fikiran kita, tapi boleh juga mengeluarkan air. Wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Ada kalanya juga batu itu jatuh daripada gunung, begitu besar itu batu, jatuh sebab khasyatillah, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Batu yang kamu tengok keras itu, kalau jatuh, bukan itu jatuh secara tiba-tiba, tapi karena takut kepada Allah. Batu yang keras pun takut kepada Allah. Hati yang itu fisikalnya adalah lembut, boleh dipotong dengan apa saja benda tajam yang kita pegang, tapi dia lebih keras berbandingkan kepada batu, karena batu masih boleh mengeluarkan air. Batu masih ada takut kepada Allah, tapi hati yang keras ini adalah hati yang tidak takut kepada Allah, mencabar kepada Allah. Nampak ayat Allah jelas, masih dia mengingkari. Ini adalah makna daripada kerasnya hati, dan kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala daripada sifat hati yang keras. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, hati yang keras ini mempunyai pelbagai sebab. Sebab yang pertama adalah kemaksiatan yang dilakukan oleh seseorang. Tak kira itu kecil, tak kira itu besar. Sebab di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, bila mana seseorang hamba melakukan amal perbuatan yang baik, maka perbuatan baik itu akan membawa kesan titik noda berwarna putih di hatinya. Semakin banyak perbuatan baik itu akan menyebabkan hatinya itu bersih, yakni bersinar dengan cahaya amal perbuatan yang baik. Sebaliknya, bila mana seseorang hamba melakukan perbuatan yang maksiat, akan diberikan titik noda berwarna hitam pada hatinya sebagai kesan daripada perbuatan dosa itu. Semakin banyak dosa yang dilakukan itu, hatta yaswaddal qalbu kulluh, sehingga hati ini akan menjadi hitam secara keseluruhan. Hitam dan putihnya hati kiasan kepada bersih dan kotornya itu hati dengan maksiat ataupun dengan taat yang dilakukan oleh seseorang. Perkara yang kedua yang menyebabkan hati ini akan menjadi keras adalah ghaflah, lalai daripada mengingati kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, lalai daripada untuk sentiasa mempunyai hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, lalai dengan disibukkan perkara-perkara yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalainya kita itu boleh membawa kita kepada kerasnya hati. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, dalam surat Al-Hadid, alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillahi wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kalladzina tala 'alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa katsirum minhum fasiqun. Tidakkah tiba masanya bagi orang-orang yang beriman untuk khusyuk hatinya kepada mengingat Allah, untuk patuh hatinya,
takut hatinya ketika mengingat Allah. Dan jangan mereka menjadi seperti orang-orang yang dahulu daripada ahlul kitab, yang telah jauh jarak antara mereka dan nabi-nabi mereka, sehingga keras hati mereka dan ramai daripada mereka yang berbuat kefasikan. Saya akan bahas bahagian yang kedua penghujung ayat itu pada penghujung nanti insya-Allah. Tapi apa yang patut disentuh di sini adalah Allah ketika mengingatkan kepada para as-sahabah tentang turunnya ayat dalam surat Al-Hadid itu, tidakkah tiba masanya bagi orang-orang yang beriman untuk khusyuk hatinya. Ini message daripada Allah kepada sahabat Nabi yang pada waktu itu mereka adalah orang yang paling ingat kepada Allah. Mereka adalah orang-orang yang tak pernah memutuskan hubungan mereka dengan Allah. Mereka yang sentiasa menjadikan matlamat utama mereka itu adalah Allah. Tapi ditegur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka. Apa agaknya yang menyebabkan mereka itu ditegur? Jenis kelalaian apa yang menyebabkan mereka itu ditegur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga Nabi menyuruh kepada mereka itu untuk menangis karena ditegur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Mereka disuruh untuk menangis oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab turunnya ayat itu. Agaknya apa yang mereka buat oleh para sahabat itu sehingga ditegur oleh Allah? Dalam riwayat disebutkan bahwasanya as-sahabah duduk bersama satu dengan yang lain, borak-borak. Lalu dalam borak-borak itu mereka gelak ketawa, sehingga ketawa mereka ini didengar oleh Nabi SAW. Beliau keluar daripada rumahnya dalam keadaan memerah wajahnya, menegur kepada mereka, adakah kamu sudah merasa terjamin daripada hukuman Allah sehingga kamu masih boleh sempat tertawa dengan suara gelak ketawa kamu? Macam mana boleh ketawa kamu ini sementara kamu belum mendapat jaminan untuk selamat dari Allah Subhanahu wa ta'ala? Tuan-tuan dan puan-puan, ketawa ditegur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka adalah merupakan orang-orang yang ingin disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Memang tak ada keraguan ketawa itu adalah perkara yang boleh. Bahkan kalau mengikut ahli psikologi, ketawa itu adalah merupakan ubat untuk menghilangkan stres daripada masalah yang kita mungkin menghadapi di dalam hidup. Tetapi bila mana gelak ketawa itu melebihi daripada had yang sepatutnya seseorang itu membatasi untuk banyak ketawa, sehingga dikatakan kathratul dhahik tumitul qalb. Orang yang banyak ketawa ini dapat mematikan hati, mengeraskan hati. Kalau bukan ketawanya, kalau banyak ketawa. Oleh kerana yang sedemikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalau kamu tahu apa yang aku tahu, kamu akan lagi banyak menangis berbandingkan kamu ketawa. Demikian baginda Rasulullah mengaitkan antara ketawa dengan menangis dengan ilmu yang ada di dalam hati tentang hakikat ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala dan tuntutannya kepada semua makhluk, khususnya yang mukallaf daripada jin dan juga manusia. Demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada mereka para as-sahabah ketika banyak ketawa dengan mengatakan, kalau kamu dengan mengingatkan kepada mereka, adakah kamu sudah merasa terjamin daripada hukuman Allah sehingga kamu masih boleh ketawa? Mereka pun menyesal dengan apa yang berlaku kepada mereka. Maka kata mereka bertanya kepada Rasulullah, apa kafarahnya? Macam mana nak hapuskan kesilapan yang kami buat tadi wahai Rasulullah? Ketawa tadi dianggap satu kesilapan oleh para as-sahabah. Demikian kata baginda Rasulullah SAW, hendaklah kamu banyak menangis sebanyak mana tadi kamu ketawa. Sebanyak mana tadi kamu ketawa, sebanyak itu juga kamu menangis. Demikian nasihat dan teguran daripada Rasulullah kepada para as-sahabah untuk mengelakkan daripada kerasnya hati, nak bagi tahu bagaimana bahaya hati itu sendiri, sehingga perkara-perkara yang kita
kita anggap remeh ataupun benda biasa, tapi bagi Nabi SAW adalah masalah prinsip dan yang penting, sehingga ditegur oleh Nabi SAW. Sebab yang kedua daripada yang menyebabkan kerasnya hati itu adalah al-ghaflah ataupun lalai tadi. Oleh kerana itu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya kita dijauhkan oleh Allah daripada sifat ghaflah, daripada sifat lalai. Benda-benda yang lalai ini akan tiba kepada kita bila mana kita banyak menyibukkan kepada hal-hal yang melalaikan kita, baik dalam hal keduniaan atau hal-hal yang bersifat keseronokan belaka. Perkara-perkara ini bila mana tidak dikawal dan tidak dikontrol, dengan kita menyusun schedule atau jadual untuk kita mempunyai masa-masa tertentu berhubungan dengan Allah dan tidak boleh dikacau dengan hal-hal yang lain, maka kita akan terbawa oleh arus kelalaian tanpa kita sedari. Maka dengan demikian, untuk mengelak daripada hal-hal yang melalaikan ini, kita mengatur waktu kita selain daripada solat-solat fardu yang wajib untuk kita lakukan, masa untuk kita bersama dengan Allah, dan juga majlis-majlis seumpama ini yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana ini adalah merupakan majlis yang mengingatkan kita kepada Allah, namanya majlis zikir. Majlis zikir, majlis yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga yang dapat mengeraskan hati ini adalah al-i'rad, berpaling daripada kebenaran, berpaling daripada kenyataan yang sadik, kenyataan yang benar. Seperti mana Allah tadi mensifatkan kepada Bani Israel akan kerasnya hati mereka itu setelah melihat kenyataan yang benar, ayat Allah Subhanahu wa taala, mereka enggan untuk menerimanya, maka keras hati mereka. Dan ini adalah merupakan yang sangat berbahaya berbandingkan kepada dua tadi. Yang pertama tadi adalah dosa, dan yang kedua adalah lalai. Kedua perkara ini boleh mengeraskan hati, tapi prosesnya adalah memakan masa. Tapi orang yang berpaling daripada ayat-ayat Allah setelah dia tahu kebenarannya, ini adalah yang amat berbahaya kepada cepatnya proses hati untuk menjadi keras. Sebab dia sedar, hatinya tahu ini benda adalah benda yang benar, hatinya tahu ini adalah merupakan ayat Allah, tapi tak diterima, maka kerasnya hati kepada dengan sifat berpaling ini adalah lebih berbahaya berbandingkan kepada dua sebab tadi yang juga boleh menghantarkan hati untuk menjadi keras. Demikian Allah Subhanahu wa taala mengatakan, berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Waman a'rada an dzikri", barang siapa yang berpaling daripada mengingati aku, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka dia akan berada dalam kehidupan yang dhanak, yakni yang sempit, yang susah, yang tertekan. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, kami akan bangkitkan nanti di hari kiamat dalam keadaan buta. Qal rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira, ya Allah, kenapa engkau bangkitkan kami dalam keadaan buta sementara kami di dunia kami boleh melihat? Allah menjawab, qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha fakadzalikal yauma tunsa. Telah datang kepada kamu ayat-ayat daripada kami dan kamu lupakan, kamu berpaling. Hari ini pun kamu dilupakan dan kami pun berpaling daripada kamu. Wa hakadha, bagi mereka orang, waman azlamu, dan siapa orang yang lebih zalim, kata Allah Subhanahu wa taala, mimman dzukira bi ayati, melebihi daripada zalimnya orang-orang yang bila mana diberi peringatan oleh Allah dengan ayat-ayat Allah, berpaling daripada ayat-ayat tersebut. Siapakah yang lebih zalim daripada orang yang diberi peringatan, dah tahu peringatan itu benar tapi dia berpaling daripada peringatan tersebut? Maknanya tak ada yang lebih zalim daripada orang yang diberi peringatan dan tahu peringatan itu benar kemudian berpaling daripada peringatan tersebut. Perkara yang keempat, dan yang perlu untuk saya bahas di sini mungkin agak detail dengan memberikan beberapa contoh
Yang contoh ini adalah mempunyai hubung kait dengan peristiwa hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sementara kita masih berada di bulan Muharram, yaitu yang baru saja kita meraihkan kejadian hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sebab yang keempat, yang terpenting juga adalah yang dapat menjadi kerasnya hati itu adalah putusnya hubungan seorang manusia dengan Nabi mereka. Putusnya hubungan seorang manusia dengan Nabi mereka itu bukan bermakna dia tidak mengakui Nabi itu sebagai Nabi, tapi tidak mempunyai hubungan qalbiyah, hubungan hati dengan Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka atau kepada umat manusia. Kita dalam ayat tadi, kita sebagai umat yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, antara kita dengan Nabi Muhammad lebih daripada 1400 tahun lebih. Adakah hubungan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam terhenti dengan hanya kita mengetahui ajaran yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, hanya merujuk kepada kitab-kitab hadis yang memang itu adalah kalam dan juga ucapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tapi tak ada satu perasaan, hubungan, feeling kita dengan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam terlepas daripada suruhan dan larangan Nabi melalui hadis-hadisnya? Adakah itu yang berlaku kepada kita di zaman kita sekarang ini? Sungguh apa yang menjadi usaha dan upaya bagi orang-orang orientalis ataupun musuh-musuh Islam yang ingin menyesatkan kaum muslimin adalah bukan dengan senjata kekuatan untuk memerangi kepada mereka. Mereka sudah bertahun-tahun, bahkan sepanjang sejarah, dikaji perjuangan demi perjuangan dan peperangan demi peperangan melawan kepada kaum muslimin. Tentunya ramai daripada perjuangan kaum muslimin akan memenangi bila mana menghadapi ke orang-orang yang kufar, dan tidak berlaku kekalahan dalam mana-mana peperangan kaum muslimin, melainkan disebabkan oleh kerana perkara dalaman, bukan karena kekuatan yang ada pada musuh. Ini adalah merupakan satu janji dari Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan pertolongan kemenangan kepada kaum muslimin bila mana kaum muslimin menolong kepada Allah Subhanahu wa taala. In tansurullah yansurkum. Bila mana kamu tolong Allah, Allah pasti tolong kepada kamu. Wa man nasru illa min indillah. Dan tiada pertolongan kecuali bila mana pertolongan itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, bila mana kita melihat bagaimana usaha yang dilakukan oleh musuh-musuh Islam untuk mengalahkan dan membantai kepada kaum muslimin adalah bukan dengan senjata kekuatan, karena mereka tidak lagi bersandar dengan kekuatan walaupun mereka mempunyai kekuatan dan senjata yang lengkap. Dan daripada sepanjang sejarah sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, selama 27 peperangan yang dihadiri oleh baginda Rasulullah, ada yang terjadi berperang, ada yang tidak terjadi, melainkan setiap kali berhadapan dengan musuh akan didapati ketenteraan, persiapan senjata kaum muslimin lebih rendah dan lebih kekurangan berbandingkan kepada lengkapnya senjataan musuh di mana-mana peperangan yang berlaku. Tetapi kita bila mana melihat bagaimana kelengkapan senjata musuh itu boleh tumbang dengan sedikitnya senjata kaum muslimin. Dalam peperangan Badar, antara 313 orang menghadapi 1000, mereka dengan senjata yang lengkap, dengan baju besi. Kaum muslimin hanya beberapa pedang sahaja, onta hanya beberapa ekor sahaja, kuda hanya beberapa ekor sahaja. Macam mana kaum muslimin boleh menang dalam peperangan yang tak seimbang itu? Kalau kunci kemenangan itu hanya kepada kekuatan senjata, daripada segi jumlah bilangan saja sudah tidak seimbang antara kaum muslimin dengan orang-orang kafir Quraisy pada waktu itu. Tapi kaum muslimin boleh menang. Di dalam peperangan Hunain, yang jumlah kaum musyrikin adalah jauh lebih banyak, Rom pada waktu jauh lebih banyak, tapi kaum muslimin boleh menang. Dalam peperangan Mu'tah,
yang jumlah kaum muslimin itu adalah kaum musyrikin boleh lebih daripada 10 kali ganda berbandingkan kepada kaum muslimin, tapi kaum muslimin boleh menang pada peperangan itu. Banyak sekali peperangan, adapun peperangan Uhud kaum muslimin mengalami kekalahan bukan karena kekurangan senjata, bukan karena kelemahan persediaan kaum muslimin, tapi pelanggaran yang berlaku kepada segelintir kelompok yang disuruh oleh Nabi untuk tidak turun daripada gunung, maka mereka turun daripada gunung. Di situ sebab kekalahannya. Allah ingin memberikan pengajaran bahwasanya di dalam peperangan itu mesti ditegakkan kepatuhan Allah dan juga Rasulnya, yang kalau dalam peperangan Uhud ketika mereka para pemanah turun daripada gunung, Allah masih menurunkan pertolongan dan kemenangan kepada kaum muslimin, akan difahami pada waktu itu dengan melanggar perintah Rasulnya pun boleh juga menang. So kalau kita langgar pun boleh juga menang. Buktinya apa? Ke dalam perang Uhud mereka para pemanah langgar kepada perintah Nabi, masih menang juga. Allah tak mahu orang memahami sedemikian. Makanya dalam peperangan Uhud disebabkan oleh pelanggaran yang berlaku oleh sebahagian orang, kaum muslimin mengalami kekalahan. Bahkan orang terutama yang terluka dengan luka yang berat adalah Nabi Muhammad